isi gas tak dan berapa minit pun orang kata apa, aircon ni kosong balik lah ha. Jadi untuk kes lagu ni kita memang ada solution lah. Solution ni kita pernah jual dalam TikTok dulu, tapi tak tahulah apa masalah dia, dia tak bagi jual lah. Ni pun kita jual, boleh WhatsApp kita. Okay, so untuk kes lagu ni kita buat apa? Kita bawa balik ketui outdoor ni, kita check tengok kat mana kawasan dia yang bermasalah. So kita akan rendam dan cari punca dia. Dan kita dah jumpa dah masalah dia, apa kita akan buat? Kita akan brazing lah. Lepas kita brazing, kita akan test balik, tengok semua dalam keadaan baik, ataupun check you join yang lain bersama. Takut nanti kes-kes lagu ni kadang-kadang dia akan berjangkit. Okay, so kita check siap-siap semua okay. Dan next apa kita akan buat? Kita akan cat balik semua kawasan you join tu, dan juga mana-mana kawasan yang tu ada join lah, supaya unit ni boleh tahan lama. Pada mula-mulanya kita check aircon ni memang ada 0 PSI je lah. 0 PSI ni memang kita tahu dah hal kes berat. 0 PSI memang orang kata gas dah bocok bih dah tau. Okay, jadi kalau hampa ada kes laku ni, ha nampak tu kita dah cat balik semua dah, supaya aircon ni boleh tahan lebih lama. Jadi kalau hampa ada kes laku ni, boleh layari aircon menaga.com ataupun WhatsApp kami. Thank you.